Betul ke? Laks HQ nak bagi free je makeup tools ni. Tapi sebelum tu, jom Cik Pia tunjuk makeup tutorial yang cantik ni. Hari ni Cik Pia nak tunjuk makeup simple, makeup nak pergi berjalan. Kan cuti sekolah sekarang ni, mestilah ramai nak pergi jalan-jalan kan? Kita pakai one brand only, Yanzi Cosmetic. Ni, dalam beg ni memang cukup kelengkapan makeup kita. Semua ada kat sini, ada makeup remover, ada foundation. Cukup lengkap satu beg ni. Okay, first kita nak pakai Luxe Luminous Whitening. Dia ada SPF 50. Boleh buat sebagai sunscreen, makeup base. Dia lightweight, Cik Pia suka. Lepas tu senang sangat nak blend. Okay, nampak tak beza dia belah sini? Memang dia bagi efek brightening terus, nampak? Berbanding dengan sebelah sini lah. Belah sini pula. Okay, next mestilah Cik Pia nak pakai Luxe Perfect Cover Foundation ni. Foundation ni memang favourite Cik Pia, sebab pakai sikit pun dia dah boleh cover habis masalah-masalah yang ada dekat kulit muka kita. Terbaik dia punya coverage, memang full coverage. Dia terus tutup merah-merah yang ada kat muka Cik Pia. Paru-paru jerawat, bekas jerawat semua dah tak nampak. Nampak ni, nampak lagi merah-merah semua kan. Sumpah best foundation ni. Lip matte dia ni ada dua colour tau. Ivy dengan Olivia. Ivy ni colour dia macam pink-pink sikit. Satu lagi tu dia macam peach-peach orange. Setengah lip matte dia susah tau nak blend, sebab dia terus kering. Yang ni tak, walaupun Cik Pia biar lama dekat muka, tapi dia tetap senang nak blend. Dalam bag makeup tu juga dia ada ni tau, brush yang comel ni. Boleh lah kita blend eyeshadow dekat atas mata Cik Pia ni. Kan, pakai kod Ivy, boleh campurkan juga. Barulah kali dia cantik. Yang ni kod Olivia. Siap. Nampak tak tu? Cantik, manis-manis.